Kemelut yang berlaku di antara Siti Nordiana dengan Lan Solo dan Syura memasuki episod baru selepas peguam yang mewakili mereka iaitu Alan Razak mengesahkan 5 anak guamnya menerima writ saman dan pernyataan tuntutan daripada Siti Nordiana pada Isnin. Menerusi tuntutan saman tersebut, Alan Razak berkata Siti Nordiana menuntut penerbitan permohonan maaf menerusi siaran akhbar, Instagram dan Facebook Live serta RM500,000 daripada setiap defendant. Selain itu juga, Alan turut memberitahu Siti Nordiana juga menuntut ganti rugi khas, ganti rugi teruk dan ganti rugi teladan menerusi pernyataan tuntutan tersebut. Selepas ini akan ada sesi pengurusan kes yang mana akan dijalankan secara virtual melibatkan saya dan peguam Siti Nordiana dengan pihak Mahkamah Seksyen Kuala Lumpur pada 9 Ogos ini. Melalui sesi itu juga, mahkamah akan minta peguam-peguam untuk explore keberangkalian untuk menyelesaikan kes di luar mahkamah tanpa perlu melalui perbicaraan penuh, katanya.